Uy, thì ông không xíu rồi. Màu đen là nha, màu đen là màu đen lên chứ. Ui, ông ngoài đâu, ông ngoài đâu. Cá thì quá làm nhiều vậy rồi. Lại một cái đi chị. Apa layu nih mah? Dah belum kalah, apalah kalah? Ada. Woi. Tu dia kalah ni gua lah. Hei. Tak kalah dah, bibi. Mantap mai, jadulai. Hei, saya kiri pelutian lah, lama mah. Malai, saya kiri. Kau mai, kau bukan ni. Tangsi kau lagi. Dia dah menit ni apa sahur lah. Oh, mana yang sah sah? Hehehe. Nampak sah dah sah dah. Ya sudah lah gua. Wah, juga jauh ni rokok, mahu cuma juga ni ada ni ya. Kalau, apalah yo, apalah yo, amu yo, nama apalah ka? Nampu dia ini. Dah balas lu ya, mah, lu punya. Yes, salah ko. Oh, mimpi dah sah. Tu, tu kabel yang jual ada sahno. Oh, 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 anali. Mimpi dah sah. Kali ke lu tahu? Thank you.